Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera semua. Apa khabar? Selamat ber-PKP. Sebelum kita mula, welcome kepada yang baru masuk. Kita ada sharekan link untuk attendance dekat chat. Boleh isi dan akan dapat terus sijil. Ada foreigner ke dalam ni? So saya akan mulakan sharing session ni. Saya bersama dengan Encik Roslan. Dan sharing hari ni adalah berkaitan dengan apa yang kita pernah join bersama kursus pada hari sebelum ni, iaitu daripada Dr. Aira. So dalam kursus berkenaan ada banyak maklumat yang penting yang telah kita dapati. So hari ini adalah susulan kepada kursus yang telah diberikan oleh Dr. Aira dan lebih mengkhususkan kepada kita yang akan memulakan final assessment pada 27 hari bulan April. So let's begin. Okay, dalam presentation saya hari ini, kita ada introduction. Kita akan ceritakan sedikit pasal isu-isu dan choice-choice untuk e-assessment dan apa capability yang ada pada Putra Blast. Yang keduanya, kita akan tengok dari segi planning untuk e-assessment kita, apa senario-senario yang ada dan langkah-langkah untuk kita plan kita punya e-assessment. Yang ketiganya, kita akan create e-assessment content. Di situ kita akan create questions. Kita akan create a categories and then the setup of the whole system. Selepas kita dah create assessment, kita akan tengok kepada grading dan juga conducting of e-assessment. And dalam langkah-langkah di atas, pada masa yang sama, saya akan demo macam mana kita akan create question, category, setup, grading dan juga the process of conducting this e-assessment. Kalau saya terlalu laju, please let us know dalam chat. Encik Roslan akan monitor kalau ada apa-apa. Okay, isu, apakah isu e-final assessment? Salah satunya adalah yang penting sekali kita nak mengurangkan atau minimize the cheating of copying among students. Okay, kalau kita tengok the last lecture, kursus from Dr. Aira, one of the term yang is using by her is proctoring. Yeah? Proctoring, okay, this word here. Proctoring means when you are doing your assessment online, there is somebody there to look at you, whether physically or in another place, but your life. Eh? Life proctoring means somebody is looking at you while you are doing your exam. So that will prevent cheating or copying. Yeah? For the student. However, this is not possible for us at this moment because kita ada student yang berada di kampung dan sebagainya. So getting a live internet line is very difficult. So this will be a problem for us. And then another issue is about, do we need to make a different set of question, set A or set B? But basically, okay, dah nampak Johan. Ada nampak saya? Okay. Okay. Yang penting, nampak tak slide? Belah kiri tu, you often start video, sorry. Okay, everything alright? Okay. Yang penting nampak slide ni, eh? Okay. Okay, so, nampak.
Pada saya, there is no need to make set A or set B. Eh. There's no such thing for online punya test. However, the most important thing untuk yang kita kena buat adalah randomizing the question. Eh. Kita perlu randomize the question. So that kita ada 30 student, they will not get the same exact question. So it will be difficult for them to cheat or copy among themselves. So this is the main thing yang saya akan share, how you randomize the question. And then there is other yang sebut pasal peneliti. Yeah, this one is especially for those who are doing like apa assignment atau long answer question, case study ke apa ke. This is possible, tapi you have to do the turning in yourself, I think. And after you get the result, the report from the student. So the question is, kalau dia dah terima, when the student hantar turning in tu tak bagus, macam mana? Adakah dia diberi peluang lagi atau terus dapat markah kosong? So these are the issue lah, okay? So basically, what yang saya akan share hari ni, we will be focusing on conducting exam online and the ways that we can randomize the question. So this is what are the choices yang UPMKB buat hari tu. Okay, most from kita ada 23 khusus MCQ and short answers, 28 khusus long answer essay assignment. Okay, both this are using Putra Blast, 23 dengan 28. Another big group here is 37. Mereka juga membuat essay, long answer, assignment, case study, but they are only using email and also by using WhatsApp. So basically, dia sama lah. Dia masing-masing ada buat assignment, long answer, but this one using email and this one using Putra Blast. Only a small group will be using other platform yang menggunakan Google Form, Edmodo dan sebagainya. So, kita dah tengok apa capability Putra Blast. Yeah, Putra Blast, okay, the first one yang dia boleh buat adalah multiple choice question, yeah, MCQ. Yeah. Ini di bawah platform quiz dalam Putra Blast. And dalam ni saya akan fokus kepada tiga di sini, iaitu matching, multiple choice dengan true and false. Dalam Putra Blast juga, kita boleh menggunakan platform quiz ni juga, di mana kita boleh menggunakan essay. Okay, function essay ni kita boleh buat untuk short answer, kita boleh buat untuk long answer, kita boleh gunakan untuk assignment atau case study pun boleh di sini. Dan kita tahu kita di dalam Putra Blast kita boleh buat assignment. Okay, assignment dia punya function is basically sama dengan quiz essay ya, dekat sini ya. Both are the same function actually. They can do the same thing, but different type of interface. So I akan tunjukkan apa kelebihan yang menggunakan quiz berbanding dengan kita gunakan assignment sahaja. And also assignment ni pun kita menggunakan email, seperti mana yang 37 kursus tu yang nak menggunakan email, you are actually doing assignment. So you are looking for short answer, long answer, assignment or case study. Okay, kita tengok senario yang pertama. Okay, katakan saya nak buat MCQ dengan short answer questions. So it is a final of 40%. Eh? So macam mana dia punya senario? Okay, saya akan gunakan quiz. Okay, dalam quiz ni saya akan buat soalan-soalan berdasarkan kepada matching, multiple choice, true and false. Okay, so di sini saya akan gunakan ini sebagai section A, 20%. Yeah. Final 40, saya gunakan 20% untuk section A, multiple choice question. So dalam multiple choice, saya akan buat lebih kurang 20 atau 30 soalan.
Dan 23 soalan ni datangnya daripada 50 soalan bank soalan. So that means there is a randomization happening here. You're using the auto randomize. So satu soalan MCQ, masa yang diberikan lebih kurang 2 minit. Okay, so section A. So what is about section B? Section B adalah short answer. Sekejap ya. Sorry. Okay, section B adalah short answer. Di sini saya juga menggunakan module quiz, tapi saya menggunakan essay. Encik Rosna ada apa-apa soalan? Tak ada orang tanya. Check. Tak ada. Tak ada. Okay. So dalam section B juga 20%. So masa dia lebih kurang 60 minit. Short answer, student akan menjawab 5 hingga 6 soalan. So di sini kalau saya menggunakan quiz function ini, saya boleh auto randomize soalan. Katakan dalam bank soalan saya ada 15. So saya student dia automatically akan memilih 5 atau 6 soalan daripada 15. So probability untuk student mendapat soalan yang sama adalah sangat sukar. So this is the function yang kita boleh buat dengan quiz. Okay, scenario nombor 2. Okay, kalau anda nak buat short and long answer. Okay, contohnya section A 20% short answer. Okay, gunakan quiz, essay. So dalam essay ni you boleh gunakan short answers. 40 hingga 50 minit diberikan, maksudnya satu soalan lebih kurang 10 minit. So bila anda gunakan quiz function ini, kita boleh randomize the question. So mungkin anda kena buat dalam 12 soalan. Lepas tu sistem akan pilih 4 atau 5 soalan, 5 soalan setiap pelajar. Macam mana pula dengan section B? Section B untuk long answer. Okay, section B juga boleh menggunakan quiz dan menggunakan essay. Okay, di sini dia boleh student tu sebanyak 20%, another 20% maksudnya hanya boleh untuk satu atau dua soalan. So katakan satu soalan 20 markah. Okay, so bagi dia 40 minit ke. So asalkan kita gunakan module quiz sama ada untuk short answer atau long answer, kita boleh auto randomize the question. So mungkin di sini anda siapkan lebih kurang 8 soalan, tapi hanya satu atau dua soalan akan diberikan kepada pelajar. So also selain pada long answer, student boleh submit file macam assignment. So actually this quiz function is very useful. Ini pun saya baru belajar this essay. Saya tak pernah guna, but it's very useful. Okay, scenario nombor 3. Ini kepada kawan-kawan yang ingin menggunakan essay, long answer, assignment, case study, 40%. Okay, di sini dia ada choice yang pertama. Anda boleh gunakan module quiz. Di dalam module quiz juga menggunakan essay. Memberikan masa antara 2 jam hingga 2 hari. Sebab saya tengok di dalam jadual waktu ada yang berikan assignment yang panjang sehingga 2 hari. Dalam ni maksudnya dia mungkin long essay, dia mungkin kena upload file. Dia hantar portfolio ke, dia hantar something, word file, document, PDF ke apa, dia boleh upload file. Just like assignment. Tapi yang penting di sini ialah kebolehan kita untuk auto-randomize soalan kepada pelajar. Katakan kita buat 12 soalan dan kita hanya beri student sistem akan pilih abang satu hingga 6 soalan kepada pelajar. So menggunakan teknik ini adalah tak ada masalah. Seperti mana abang, you pakai okay. Okay. Sekejap ya. Ada salingan.
Okay, so kalau pakai quiz ni pun, kalau anda pakai email pun, anda boleh buat dari in. Tapi yang penting ialah kalau gunakan quiz ni, anda boleh auto-randomize the question. Okay, sekiranya anda tidak mahu menggunakan Putra Blast, jadi anda gunakan macam yang ada dalam pilihan 37 kursus, menggunakan email atau menggunakan assignment dalam Putra Blast. Okay, dia memberikan cara yang sama, di mana pelajar hanya boleh upload file. Mereka juga boleh diberikan soalan 1 atau 2 atau 3 atau 4, 5, 6. Tetapi untuk assignment, kita tidak boleh auto-randomize soalan kepada pelajar. Anda kena secara manual sekiranya anda ingin memberikan soalan yang berbeza. Ma, pembahas di submit anak-anaknya. Saya kalau kita berkoyka, ikut unmute videonya ikutnya. Okay, so dia ni pun boleh guna tadi ini. Ya. Okay, ini senario yang satu tadi, dua dan tiga. So ini adalah contoh. Eh. Ini contoh kalau saya punya, saya nak share. Kalau planning untuk final exam saya. Okay, saya memilih MCQ dengan short answer, iaitu 40%. Okay, jadi saya akan ada short MCQ ni, saya akan buat section A. Nah, katakan dalam final saya ada 5 topik, ya, 5 topik akan masuk final. Jadi saya akan buat 10 soalan, 2 soalan setiap topik, ya. Dua, ada 5 topik, jadi ada 10 soalan yang menggunakan matching, ya, matching question. Untuk multiple choice, dia ada dua jenis. Nanti saya akan ceritakan. So, untuk yang ni saya akan buat lebih kurang 30 soalan. Which is ada dua jenis kan? So, 3 soalan, 1 topik. So, 5 topik, 15. Ada dua jenis multiple choice. Sebab tu dia jadi 6 kali 5, ada 30 soalan. And then untuk true and false, katakan saya nak buat 10 soalan saja. So, setiap topik ada 2 soalan. So jumlah soalan yang saya ada dalam bank soalan adalah 50. So untuk diberikan kepada pelajar, pelajar akan menjawab 20 soalan sahaja. So saya akan set sistem quiz untuk memilih 3 soalan daripada 10, 14 soalan daripada 30 dan 3 soalan daripada 10. So pelajar hanya menjawab 20 soalan daripada 50 soalan. Jadi kebarangkalian pelajar mendapat soalan yang sama adalah sangat tipis. So untuk saya, section A adalah 20%. Saya akan berikan masa lebih kurang 45 minit. Ya, sebab satu soalan 2 minit. 20 soalan adalah 40 minit. Jadi 5 minit saya berikan sebagai bonus lah, takut dia ada masalah ke apa. So 45 minutes and saya akan randomize mengikut 4 kategori lah, sebab soalan ada 4 jenis sebenarnya. Matching ada 1, true and false ada 1, multiple choice ni ada 2 type, So they basically di sini ada 4 kategori. So macam mana saya punya short answer? Saya pun akan menggunakan quiz dan menggunakan essay. See, di sini saya akan buat setiap topik, saya akan sediakan 3 soalan. So jumlah soalan yang saya ada adalah 15. Student hanya akan menjawab 5 soalan. So section B adalah 20%. Saya akan berikan juga 45 minit. Short answer ni satu soalan lebih kurang 4 markah. So dia jawab 5 jadi 20. So 20%. So satu soalan 10 minit, jadi 40 minit campur 5 minit bonus. So lebih kurang macam tu. Tetapi okay, di sini kategorinya adalah 5 sebab setiap topik adalah satu kategori di sini. Sebab saya ada 5 topik dalam final. So setiap topik adalah satu kategori. So maksudnya daripada 3 soalan, setiap pelajar akan terima hanya satu soalan saja setiap topik. Okay, so saya akan berhenti kat sini sekejap. Kita akan tengok kepada soalan-soalan yang ditanya oleh
peserta lah. Okay. Saya akan, macam mana kita nak buat ni? saya tak nampak sekejap ya. Macam mana saya buka ni? Stop share dulu lah. Stop share. Chat. Okay, sekejap nanti soalan ni macam mana. Kalau untuk MCQ, oh ni soalan private. Okay. Saya stop dulu, saya buka kepada siapa-siapa nak tanya. Okay, tolong. Senang sikit. Boleh? Siapa-siapa nak tanya? Ada soalan? Dr. Zamri, tak ada suara ke? Cik Johan. Ya, saya. Cik Johan, kalau nak moderasi macam mana Cik Johan? Moderasi ni, kalau untuk soalan macam ni, kita bagi semua je. Pada saya lah. Kita bagi semua soalan. Maksudnya kalau kita ada 50 soalan, semua 50 soalan kita akan berikan kepada untuk simakan. Tak, dalam, tapi dalam student akan dapat tu secara random. Kita tak tahu student dapat soalan di mana. Dia boleh simak soalan kita. Moderasi lah. Ada soalan lain lagi di sini? Mana? Okey tak kalau kita guna exactly the same question untuk semua student, cuma random order? Itu boleh juga. Maksudnya kalau you buat 30 soalan, you nak jawab 30 soalan. Tapi soalan dia akan randomize sahaja dari segi kedudukan. Tapi itu saya rasa kurang berkesan sebab dia apa pun sudah akan dapat soalan yang sama. Dia cuma kedudukan dia akan berbeza. So dalam setting tu student boleh check balik, dia boleh tahu. So it's better that kita buat more question than yang we want to ask lah. Dr. Zamri ada dapat suara? Dr. Amy ada tanya soalan perlu type dalam both languages. Saya memang ada. Saya pun tengah buat soalan dan saya buat dalam dua bahasa lah. Saya ada buat testing dengan pelajar. Saya guna bahasa Malaysia saja dan ada pelajar-pelajar cakap dia tak faham. So memang saya cakap final saya akan buat dua bahasa. Siapa nak tanya soalan secara live, tak ada masalah. Dr. Zamri, macam mana? Are you okay? Dr. Wong. Slide memang akan share lah. Tak ada masalah slide. Dr. Wong, I'm not sure your question. I plan to use the same question but change the data set for analysis. Is it tugasan form? What? What do you mean, Dr. Wong? Okay, later kita balik sini boleh, Dr. Wong? I simpan dulu masa soalan ni. I'm not sure. Maybe you can explain to us. Dr. Wong, are you here? Kenapa apa-apa je handphone how? Dia buka dia punya suara? Bukan. Dia di sini gitu. Encik Nasir. Encik Nasir ada dengar tak? Muka nampak. Encik Nasir. Okay, Dr. Wong, you can give the student data set. If you want to make sure that each student get a different data set, you can use the quiz, your essay function. It is possible, but if you just use the email, you have to make many set and you have to decide which student get which set. But if you use the quiz function, you can actually set, you do more set inside, and then the system will randomize, give the student different set of questions.
Encik Roslan, you turun cek dengan mereka-mereka yang tak ada suara. Okay, kita akan sambung balik sedikit. Lain kita akan sambung jawab soalan. Ya. Okay, kita akan sambung balik. Okay, kita dah ada contoh. Ini contoh saya. Kita ada, saya gunakan MCQ dengan short answer. Okay, so ada juga yang bertanya, kalau matematik ke apa ke, ya saya rasa tak ada masalah. Matematik pun sama aja. You can make a lot of, you can use short answer, or you can, but it's difficult. Matematik ni ada formula. Kalau kita nak student jawab menggunakan komputer agak susah sebab simbol-simbol mungkin akan susah dapat student gunakan. Tulis eh. So soalan you boleh sediakan, banyak soalan. So student akan dapat soalan yang berbeza-beza. Hanya bertukar dari segi nombor dan nilai dia. And then student boleh jawab di atas kertas. Tulis semua langkah-langkah dia dan student boleh ambil gambar. Dan hantar balik kepada pensyarah menggunakan quiz essay itu. Ya, yeah, masuk sebagai upload file. Okay, saya sambung lagi. So, creating question and category. Saya dah bagi, saya rasa anda semua tak ada masalah untuk menyediakan soalan. Cuma daripada soalan ni kita nak wujudkan kategori. Kategori ni yang boleh memberikan kita cara untuk kita randomize the question. Okay, seperti mana dalam Putra Blast, saya akan tunjukkan dulu sedikit teori dia. Nanti saya akan tunjukkan contoh dia secara live dalam Putra Blast. So ini contoh, apa-apa penting dalam quiz, sebelum kita buat quiz atau final exam tu, kita perlu ada question bank. Question bank ni kita perlu isi dengan soalan kita. Yeah, question. Then ni tengok di bawah ni ada kategori. Dua ni adalah berkait. So kita bila kita create a new question, kita boleh pilih lah. Yeah. Jadi yang ni adalah pilihan-pilihan ada dalam quiz. Selain daripada matematik, calculation dan sebagainya lah. Ada macam-macam. Tapi yang tu saya jarang guna. So yang ni yang saya akan ceritakan. Tapi you boleh masukkan calculation ke formula dalam any of this. Yeah? Semua ni boleh masukkan formula. No problem. Okay, so saya cuma nak kata yang essay ni saya kata tadi dia sangat sesuai untuk short answer, long answer, assignment, case study ke. Semua boleh menggunakan function of this essay. Okay, sebab essay ni dia ada, dia boleh tulis short answer, long answer or also upload any file. Okay, macam assignment. Multiple choice saya cakap tadi, dia ada dua jenis. Satu adalah single choice dan satu lagi adalah more than one answer. So you ada dua kat sini. Ya. Sebab tu di sini tadi saya kata kita boleh gunakan, ini adalah satu kategori matching. Multiple choice ada dua kategori, one answer dengan more than one answer. Then you have a true and false. Yeah. Okay, tapi saya tidak syorkan anda untuk menggunakan the yang ni, short answer ni jangan guna ni. Sebab ini very complicated. It's better if you want to have short answer, you use the essay function. You gunakan essay ni. Jangan gunakan yang ni. Sebab yang ni dia, you must not expect apa yang student jawab. Kalau dia type salah sikit, salah. So kalau yang ni, kita baca soal jawapan dia dan kita masih boleh beri markah pada mereka. Okay, so now saya akan tunjukkan demo yang pertama. Macam mana kita create question dan juga kategori. Eh. Okay. Kalau anda dapat lihat, okay, ini adalah Putra Blast dan di sini adalah kursus saya dan dalam ni anda boleh nampak question bank.
Ini untuk kursus FMA 2001. Secara default, saya besarkan sikit. Okay, secara default, semua soalan akan ada dekat sini, ya, di ruang utama ni. Sekarang ni kalau saya klik kat sini, anda boleh nampak ada banyak kategori yang saya sudah wujudkan di sini. Essay, essay 1, essay 2, matching, MCQ, one answer, MCQ, two answers, MCQ, three answers, short answer 1, short answer 2 dan sebagainya. We have to create many categories sekiranya anda nak buat banyak randomization. Okay, saya tunjukkan contoh yang pertama adalah untuk MCQ one answer, ya, yang paling senang. MCQ one answer, kat mana dia? Yang ni, ya, ni contoh MCQ one answer. Okay, bila kita nak create this question, kita kena letak question name. Question name ni hanya untuk coding saja supaya kita tahu ini adalah soalan mengenai topik mana ke apakah, kita boleh tulis coding dia kat sini. Ini adalah soalan dia. Okay. Okay, so jadi dekat sini kita nampak di atas ni kita ada editor. Editor, kita boleh masuk gambar, kita boleh masuk video dan apa-apa saja. Dan kalau kita klik pada button yang paling pertama, dia akan buka lagi banyak function. Okay, di sini yang kita boleh masukkan formula matematik kalau kita nak gunakan formula matematik. Contoh, saya tak pernah guna lah, tapi ada di sini. Kalau kita nak bagi soalan berbentuk matematik, kita boleh gunakan function di sini. Okay, next. Okay, markah ni kita biarkan satu saja, satu markah. Okay, dekat sini kita kena pilih lah kita nak berapa jawapan. Multiple answer or one answer. Tapi ini contoh yang saya cakap tadi adalah untuk one answer. So, I gunakan one answer. Okay, and then yang ni shuffle the choices sangat penting. Kita pastikan kita klik di sini supaya soalan dia sentiasa tidak sama kedudukannya bagi setiap pelajar. And then kita nak letak ABC macam mana terpulang. So, ini choice. Saya letak 4 choice ABCD. Yang penting ialah yang mana yang betul kita kena letak 100. Ini ada maksudnya betul. Ini adalah jawapan yang dicarilah. Soalan yang tak betul kita biarkan kosong. Okay. Tak ada markah. Kalau dia pilih yang ni tak ada markah lah. Okay, none. So yang ni ada ABC saja, 3 choice saja. Tapi dalam ujian sebenar nanti ada 4 choice. So yang lain tak perlu diganggu. Yang lain tak perlu diganggu. Then kita save. Okay, sorry saya nak tunjukkan preview juga tadi. Okay, kalau preview soalan dia macam ni lah. Okay, sisa organik dari ladang kinzil mengalir ke sungai. So pilih satu jawapan. Ya. Bila dia bulat ni maksudnya there's only one answer. Okay, contoh yang kedua adalah MC apa multiple choice yang ada lebih daripada satu jawapan. Okay, macam biasa kita masukkan dia punya nama, coding dia, question name, and then soalan dia. Okay, soalan dia kita masukkan. Okay, yang di sinilah kita pilih, kita bagi tahu bahawa soalan ni ada multiple answer. Okay, bukan satu jawapan, tapi lebih daripada satu jawapan. Yang ini macam contoh objektif yang ada 1, 2, 3, 4, lepas tu ada A, B, C, D. Yang kita ada pilihan. Katakan ada dua jawapan di sini. Jadi saya letak ini salah satunya. So, ini bukan jawapan. So, bila bukan jawapan, kita kena letak negatif. Ya, negatif. Okay, pada saya, kalau dia ada pilih mana-mana salah, kita tolak 100%. Maksudnya salah terus. Ya. Okay, yang ni pun salah, kita tolak 100. Eh? 100. Okay, yang ini betul. Eh? So, kita sebab dia ada dua betul, satu betul saya bagi 50%. Kalau dia dapat dua betul, baru dia dapat 100%. Okay, nampak ya? Eh? Untuk soalan multiple choice yang ada multiple answer, you mesti ada letak
tolak kat sini. Sebab the reason is, kalau pelajar tick semua, kalau kita tak ada letak negatif, dia akan dapat markah penuh. Walaupun dia pilih jawapan yang salah. Kalau dia tick semua. Tapi kalau kita dah letak negatif, dia tertik yang ni, memang akan dapat kosong. Kalau dia tick satu saja, dia dapat separuh markah. Tapi kalau dia tick dua betul, dia dapat full mark. So let's tengok dia punya preview. Ini dia. Okay, ini tadi soalan yang ada banyak jawapan. So katakan kita klik semua, boleh, pelajar boleh klik semua. Sekiranya kita tidak klik negatif, kita bagi function negatif kepada soalan, jadi dia akan dapat full mark. So be careful, kita kena letak negatif supaya kalau dia tick lebih daripada yang sepatutnya, dia akan salah kesemuanya. So MCQ yang multiple answer, you boleh buat sampai tiga jawapan pun boleh ya. Nanti saya tunjukkan contoh lagi satu. Okay, MCQ yang ada tiga jawapan. Jadi contoh. Okay, bahagian atas sama saja. Okay, soalan dia macam biasa. Yang ni sama, multiple answer. Okay, cuma di sini sebab dia ada tiga jawapan, jadi satu soalan kalau betul, satu jawapan betul, saya letak 33%. Okay. Another one betul, 33%. Okay, another one betul, 33%. Dan kalau salah satu saja dia terpilih yang ni, dia akan terus dapat negative 100. Terus tolak habis. So saya cadang anda, the easiest one is to use the satu soalan, satu jawapan. Atau satu soalan yang ada dua jawapan. Ya. Tak payah pergi sampai tiga. It's good enough to have two types. Okay, soalan yang matching question. Matching tu apa maksudnya? Okay, sama je. Kita buat soalan dia. The coding dia dekat sini. And then kita letakkan soalan dia, padankan keterangan berikut. So, kita shufflekan dia. Dan inilah, ini dia. Ini adalah question one. So, let's say kata kita keterangan dia adalah parameter biology quality air. So, answer dia adalah serangga akuatik. Ini contoh. Ini contoh kedua, parameter kimia. Kita letak ammonia. Dan yang ketiga adalah physical, kita letak turbidity. Okay, yang lain tu tak payah, yang tu je. So ada tiga. So bila kita tengok preview, dia akan tengok, dia akan nampak macam ni. So pelajar kena pilih dia punya matching partner. Kalau physical tadi, turbidity, kalau biology, serangga, kalau kimia, ammonia. Then dia dah jawab soalan ni lah. Kemungkinan dia boleh pilih salah. Ada dua betul, satu salah. So dia akan dapat markah. Out of one, dia bergantung. Dia boleh dapat 0.3, 0.6 out of one. So far okay ke? Can you follow? Cuma ada soalan? Dia, dia tak dengar juga. Aduh. Ada berapa orang yang tak dapat suara? Saya... Encik Nasir, Dr. Zamri tadi okey? Okey. Tapi saya akan sharekan dia nota-nota dia dan yang betul-betul bermasalah boleh call lah nanti. Call saya pun tak apalah kan. Okey, saya dah tunjukkan tadi multiple choice question, one answer. Multiple choice question, two answer. Also multiple choice, three answer. Matching, matching question. And satu lagi yang simple adalah true and false. True and false. Okay, true and false tu kita kena letak satu pernyataan. Okay, keterangan. And then student hanya perlu pilih. Kita bagi tahu bahawa pernyataan ni adalah betul atau salah.
Okay, kalau kenyataan ni betul, kita tulis di sini true. And then kita save. Itu saja. Kalau kita tengok preview dia macam ni saja. Okay, pencemaran yang berlaku di Pasir Gudang merupakan pencemaran sumber bukan titik. Ha, so kita pilihlah true atau false. Okay, itu saja pilihan dia. Okay, sekarang saya nak tunjuk kenapa kita tak gunakan short answer. Short answer. Okay, this is a short answer question. Okay, short answer question. Okay, coding dia ada sini. And then ni soalan dia. Okay, apakah nama alat yang digunakan untuk mengambil sampel tanah di dasar sungai, tasik atau laut? Okay, jawapan dia. Okay, sebelum kita pergi jawapan, kita kena tulis sini. Adakah case itu important? Case tu maksudnya huruf besar, huruf kecil. Itu baru satu isu. So, ini saya telah tidak. So, dia tak ada huruf besar, huruf kecil pun betul. Tetapi dalam, kita kena expect apa jawapan yang student akan bagi. So, kadang-kadang kita tak boleh terfikir apa soalannya, apa jawapan yang student akan bagi. Contoh, soalan yang betul adalah soal grab. Atau grab. Atau Ekman grab. Okay. Itu baru tiga. Kalau student tulis soal grab tapi tak ada space, kemungkinan dia akan dapat salah. Tapi dia ejaan dia semua betul, cuma dia lupa letak space. Sebab itu saya tidak mengesyorkan sangat-sangat kepada sesiapa untuk menggunakan short answer. Sebab you kena letak all the funny answer yang student boleh jawab tapi betul. Yeah. Mungkin dia eja Ekman grab ni salah. E-K-M-A-M ke Ekman grab. Mungkin kalau kita kesian, kita boleh bagi markah. Dia eja salah sikit. So ini contoh short answer dan saya cadangkan jangan gunakan yang ini. Jangan. Okay, satu lagi kita ada buat recording Zoom ini. Jadi nanti kita akan share lah, mereka yang tak dapat suara nanti harap-harap dalam Zoom nanti mereka dapat ya, dalam sharing video. Okay, sekarang saya akan tunjukkan essay question. Essay question. Kita ada gangguan suara. Ada bunyi orang bernafas ke apa. Boleh tutup suara. Okay, essay question. Okay, apakah ada essay question? Okay, sama aja. Kita ada letakkan question di dia. Lepas, okay, ini contoh salah satunya. Saya nak dia hantar file, upload file. Jawab semua soalan dalam Microsoft Word dan hantar jawapan melalui attachment. So this function is sebiji macam assignment. Yeah. Soalan dia, bagaimanakah analisis total suspended solid dijalankan? So di sini saya cuma minta. Okay, dari segi respon dia adalah require student to enter text. Okay, dia boleh tulis text atau allow attachment. Yeah. So di sini, kalau kita bagi student attachment, kita boleh letak 1, 2, 3 atau unlimited. HTML, okay, kita mula pada sini lah, sorry. Response format. HTML editor adalah yang ni lah, benda yang macam ni. HTML editor. Ha, kalau kita tak nak, kita just suruh plain text saja. Tu dia tulis sajalah. Tak ada simbol, tak ada gambar, tak ada apa. Tapi biasa kita bagi dia HTML editor sajalah. Okay, di sini require student to enter text. Ha, maksudnya dia kena tulis sesuatu. Kalau tak, kita tulis text input is optional. Okay. So di sini tanda soalan tadi dia tanya dia kena hantar attachment. Okay, lepas tu teks ni pun kita boleh tengok berapa line kita nak bagi. Kalau dia jawab 5 line, kita bagi dia 5 line. Kalau dia jawab 10 line, kita bagi 10 line. Atau letak 40 line. Jadi kotak dia akan besar. Okay, saya tunjukkan contoh nanti. Ya. So sekarang ni, kalau kita nak dia attachment, kita kata no, maksudnya tak ada attachment. Okay, so kita lepas tu satu lagi, kita boleh letak jawapan dekat sini. Okay. Jawapan ada di sini.
So skema jawapan kita dah boleh letak dekat soalan dia. So bila anda grading nanti, anda akan ada rujukan dia dekat sini. Preview. Jadi ini adalah soalan essay tadi. So di sini pelajar boleh jawab soalan. Okay. So tadi kita pilih ada berapa line. So kotak dia besar ni lah. Kalau kita letak maximum line, dia kotak ni akan jadi sangat besar. Okay. Ini yang tak ada attachment. Okay. Satu lagi ialah kalau kita tukar dia punya function kat sini, kita kata, okay, kita ubah sikit, kita guna plain text saja, tak ada HTML, tak apa. Kita gunakan allow attachment. Okay. Attachment optional atau tidak? Kalau tidak, dia perlu hantar attachment. So, dia bukan optional. Yeah. Oh, yeah, okay. Saya tunjuk lagi sekali. Tak dapat ? Sekejap saya try lagi sekali. Oh, dapat tengok tak preview ni? Oh, preview tak dapat sebab dia timbul. Ah, tak apa, tak apa, tak apa. It's okay, it's okay. Tak apa, saya akan tunjukkan di tempat yang berbeza. Okay. Oh, okay, okay, okay. Okay, let me see. Okay, tak ada masalah. Itu tadi pasal soalan yang ni. Oh, so I just tunjukkan setting dia lah. Ya. Setting dia yang penting. Nanti anda boleh try dalam sesi testing nanti. So di sini essay question juga. Okay, yang ni saya suruh jawab soalan dalam ruang yang disediakan. Senaraikan tiga contoh parameter physical quality air. Okay, so di sini saya bagi HTML editor. Require student to enter text. Okay, I bagi dekat 15 baris. And then I do not allow any attachment. So tak ada attachment. And then jawapannya saya boleh tulis kat sini. Okay, so kalau short question, kita bagi dia line dia sikit. Kalau long question, kita bagi line yang panjang. Atau kita bagi dia bagi attachment. Ya. Tanpa line, bagi attachment saja pun boleh. Okay, kita dah cover semua jenis soalan yang kita boleh buat dalam ni. Essay, matching, multiple choice. So now we are going to create, apa kata, sebagai category. Ya, category. Okay, di sini. Kalau kita klik yang ni, dia akan keluar all the category yang dah di-create. So sekarang ni saya dah ada all this category kat sini. Kalau saya nak buat category yang baru, kita just tulis kat sini saja. New set. Katakan new set of category. Just add. Okay, dia dah ada kat sini. Okay, it's here. Okay, this bracket shows how many question is inside this category. Macam mana kita nak masukkan soalan ke dalam ni? Kita pergi ke muka question. Okay, so saya tunjukkan contoh tadi. Tadi saya dah letak number kan? Number 6. Essay 6A and 6B. So this one and this one. Saya akan masukkan ke dalam satu category. Saya dah klik. These two. Kat bawah ni, saya tulis pergi ke essay 1. Move. Okay. So now it's in this category. Okay, I will go back to the default. I will move another question. Question 7. Okay, these two question, I want the computer to choose either one for the student. I'll move to another category, essay 2. Okay. So
So kalau kita tengok dalam ni, essay 1 ada 2 soalan, essay 2 ada 2 soalan. So I will do for everyone. Every question yang saya dah create, eh? Matching question kat sini will go to matching category. Okay. Saya akan buat lebih cepat sikit lah ya. Sini saya nak tarik dia ke situ saja. Okay, MCQ, saya ada 3 soalan. Saya akan bawa ke MCQ punya kategori. MCQ, one answer. Okay, ada 3 soalan. Go back to the beginning. Okay, short answer, I tak nak pakai. Okay, true and false, saya ada 2 soalan. So I will move to true and false punya kategori. Okay, ada 2. Go back to the beginning. Okay, MCQ yang ada 2 jawapan, saya akan bawa dia pergi ke MCQ 2. Go back to the beginning again. And then finally yang tertinggal adalah MCQ 3. Dia ada 3 jawapan. I akan tarik dia ke MCQ 3. Okay. Sekarang semua soalan dah masuk ke dalam kategori. Yang ini saya tak nak pakai. Ya. Saya biarkan je kat sini. Kalau kita balik kepada kategori tadi. So sekarang dalam setiap kategori yang kita create tu ada soalan. Ya. Ada yang 2, ada yang 3. So yang ini kita tak nak. Saya tak nak create tadi. Saya buang je lah. Tak pakai. Okay. So every kategori kat sini dah ada soalan. Short answer saya tak nak. Saya buang. Okay. So macam tadi saya kata. True and false. Oh, TF is true and false. Up to you. Kategori ni terpulang. Eh? Anda boleh letak kod apa-apa saja. This is true and false. This is MCQ 3 answers. MCQ 2 answers. MCQ 1 answer. This is matching. This is essay 1, essay 2. It's up to you. You can put either short answer, long answer, upload file, anything. Okay, so with the question done and category done, we can go and now we can create the final exam. Saya akan balik kepada, saya buka kepada soalan dululah. Boleh tanya secara live? Saya tak biasa lah baca teks ni. Mana macam mana saya buka ni? Okay, ada soalan boleh tanya untuk creating question and category, please, before we go on. Takut nanti you lost. Ada soalan? Okay, ada. I would like you to go for case study. The question could be related to each other. Kamilah, ya. So you nak student jawab satu soalan ke atau jawab 3 soalan? Total? Anissa. So I'm sorry for the preview. Tadi saya tak perasan dia tak keluar sebab dia pop up daripada the main screen. And then pasal sijil, no problem. Nanti Cik Roslan akan settlekan pasal sijil. Total Wong Si Chong punya soalan tadi saya dah settle kan?
kalau you nak dia jawab semua soalan, then tak ada pilihan lah maksudnya. Semua student dapat soalan yang sama. Tapi sekiranya you nak student jawab soalan, tiga soalan, tapi student akan dapat soalan yang berbeza-beza. Maksudnya you kena create more question. For instance, you nak ada jawab tiga soalan, you kena create lah maybe 9 question ke. So the system can pick 3 for the student to answer from the 9 question. Kalau you tak nak randomize, just hantar 3 soalan sajalah. Tapi just gunakan essay function. Dia boleh, setiap pelajar boleh dapat 3 soalan. Yeah, create 3 question lah dekat sini. Tak perlu buat kategori kalau you nak bagi soalan direct kepada student tanpa apa-apa randomization. Just create dalam default saja. Ada sesiapa nak bertanya soalan lagi? Boleh tanya terus. Bersuara lah. Tak biasa saya senyap, sunyi. Jawab dengan teks ni pelik sikit. Ada nak cakap ke ada you tak boleh bercakap ke you dah terjun? Ya. Ada soalan macam yang nak letak dua languages. Oh, two languages tu you just okay, sekejap eh. Languages tu very simple. Macam ni je. Sekejap ya. Balik kepada, pergi ke question macam biasa aja, tak ada masalah. Type question tu, kita go to one of the question. Okay, katakan this question, question number 6. Dui bahasa, just type under kat bawah dia saja. Answer the question. Macam tu je, type di bawah je lah. You just dah kena type macam kita buat final essay question. Okay, thank you. Okay, Microsoft Word. You just macam tu saja. Bawah dia, English. Atas dia, Bahasa Melayu. Assalamualaikum, Cik Johan. Waalaikumsalam. Yeah. If we proceed to use Petroblast, so how we can print out all the question for us to put in the ISO file ataupun nak hantar kepada penyelaras dan ketua jabatan? Question itu sebelum kita buat di dalam Putrablast, kita buat dalam Word dulu lah. Maksudnya kita set all the question at the side. Nanti kita cut paste masuk dalam creation, kita create question, kita cut paste saja. Okay, so that, thank you. That Word file tu kita boleh hantar untuk moderasi lah. Saya pun sekarang tengah buat question dalam Word. Saya belum masuk lagi dalam ni. Saya buat dalam Word dulu, nanti bila dah cukup soalan, saya masuk dalam Putrablast. Lepas tu saya setting saja. Three question tak payah type lagi. Saya dah siap dalam Word. As a question bank saya lah. Okay, thank you. Okay. I think so. Okay, let's continue. Kalau tak ada soalan, let's share the slide again. So now kita dah ada kategori dan kita ada soalan. Dah masuk dalam kategori, we are going to make the final exam. Okay? Dan making the final exam, kita akan gunakan, quiz, quiz function. Okay, dalam Putrablast kita boleh set up gunakan quiz function. Dia akan buka interface.
So ini adalah interface yang pertama lah. Kita kena letakkan tajuk dia. Nama-nama quiz tu, final exam ke apa. Description ni maksudnya arahan. Arahan ni kalau boleh kita tulislah panjang lebar sikit. Ujian ni adalah jawab semua soalan ke apa ke, tulis. And then kita bagi tahu anda diperhatikan, tidak meniru dan sebagainya. Kita bagi tahu semua sini. Okay, kita boleh klik kat sini. Okay, kita klik ni dan dia akan show on dekat front page lah. Okay, this is the first column. Okay, the second column is quite important. This is the timing, yeah? Timing quiz. Kita punya final exam. Kita boleh enable. So katakan final exam kita pada 16 April 12:30 sampai 2:30. Kita boleh set lah kat sini. Tapi saya cadangkan kita set lebih awal sikit dengan lebih lang daripada kita start dengan kita adjust masa lebih sikit. Takut ada masalah student nanti. Tapi dia akan buka pada masa ini. And then berapa lama kita nak set final exam kita? Okay, kita boleh pilih 2 jam ke, 3 jam ke, 48, 2 hari ke, 1 minggu pun boleh. Sebab itu kita boleh gunakan ini untuk macam assignment. Sebab dia tempoh dia boleh buka lama. Okay, when time expires. Okay, dia ada tiga pilihan, sama ada automatic submission atau kita bagi grace period. Grace period ni dia macam selepas habis tempoh 2 jam, student dah tak boleh jawab tapi dia masih online. Student dia macam bagi peluang untuk submission lah, takut ada tiba-tiba cut off. And then grace period bergantunglah berapa minit kita letak. So ini saya tak pernah cuba sebenarnya. Saya biasa guna automatic submission. Tapi I think there should be no problem. You can try this one. Kita letak contohnya 2 minit. Okay, ke bahagian yang selepas timing kita ada grade. Okay, grade ni yang penting yang kita kena ubah adalah attempts. Attempts allowed. Okay, dekat sini kita bagi satu peluang sajalah. Final exam ni, final assessment ni sekali je. So jangan letak 2-3 kali kat sini. Kita adjust kat sini supaya sekali sahaja. Saya tunjukkan yang teori dia, nanti saya tunjuk praktikalnya. Okay, next we are going to lay out. Okay, dia ada banyak pilihan di sini. Yang pertama adalah question order. Kita boleh pilih sama ada shuffle or not. As shown on the edit screen atau shuffle. So biasa kita shuffle je. Apa-apa ada peluang untuk shuffle, kita shuffle. And then kita boleh pilih sama ada questionnya in every page atau tidak. Okay, pilihan dia yang ni, panjang ni, kat sini. And kita sama ada pilihan kita, all the question in one page. Ini saya kurang cadangkan lah. Kita saya lebih bagus, kita bagi soalan, student jawab setiap soalan, satu muka surat. Supaya dia tak nampak semua soalan dia. Nanti dia boleh banding-banding. So kita klik lah every question, a new page. Every question. And then dari segi sequence soalan, dia ada dua jenis. Satu adalah free navigation dan satu lagi adalah sequential. Sequential maksudnya nanti soalan tu dia ada banyak petak. Sequential ni dia kena pergi satu-satu. Kalau dia tak nak jawab satu, dia pergi the next one. And dia go until the end, dia akan start balik from the beginning. Kalau free navigation ni dia boleh pilih soalan mana dia nak jawab. Dia ada kotak dia boleh pilih. So it's up to you. Okay, and then shuffle within question. Apa-apa kita jumpa shuffle, kita shuffle saja. Okay, kita shuffle everything. Okay, the next one, deferred feedback ni kita let it be. Don't do anything, just let it be. And this one just let it be. Okay, this is very important part. Review option. So di sini yang saya kata di sini, kita kena untick. Yeah, untick all. Untick semua. Jangan tick semua. Sebab bila kita tak kacau tempat ni, kalau kita biarkan, bila student habis final assessment tu, kalau dia buat MCQ, nanti jawapan tu akan ditunjukkan kepada student atau markah dia akan ditunjukkan. So kita jangan tick apa-apa kat sini. So dia habis itu dia tak dapat tengok jawapan dan dia tak dapat tengok markah dia.
So untick all, not unclick, sorry, untick all. Okay, this is very important. Extra restriction attempt. So saya cadangkan kepada semua yang nak buat quiz ke, nak buat assignment ke, set a password kat sini. Jadi jangan lupa password lah, ya. Set the password. Sebab saya pernah buat quiz, saya letak time tadi kan, 8:30 hingga 10:30 ke contoh. Dan sambil-sambil saya tengah bagi arahan sebelum 8:30, tiba-tiba ada student dah start. So saya tak tahu macam mana dia boleh start. Sebab kadang-kadang masa yang ada dalam sistem tu mungkin dia ikut masa komputer dia. So komputer ni masa ni tak tahulah dia orang set macam mana kan. So lagi bagus kita ada password. So bila password dia walaupun masa dah sampai pun dia tak boleh start. Selagi dia tak key in password. Dan password ni saya kita akan share dengan menggunakan WhatsApp. So that bila kita share password semua dapat start. Dia pada masa yang sama. Okay, lain tu kita tak kacau lah dekat sini. Kita tak kacau. Okay, so bila kita dah set semua tu, quiz tu dah siap dah. Cuma dia belum ada soalan. Okay, so kita kena klik pada edit quiz, baru kita boleh masukkan soalan yang kita buat tadi. Okay, dia akan dapat paparan yang macam ni. Okay. Sini tak ada soalan lagi. Nampak kosong kat sini. Question zero. Tak ada. Grade kita boleh letak terpulang. Nak letak berapa? 20 markah ke? So 20% katakan. So bila kita nak tambah question, kita tekan add. Add kat sini. Dan dia ada tiga pilihan. Like new question, baru nak type. So don't do this. Get all the question ready first before you come here. Or from a question bank. But the best one is the random question. Maksudnya student will never get the same question. Kita pilih random question. Okay, bila kita pilih random question, dia akan pergi ke interface yang macam ni. Okay. Di sini ada kategori. Nampak kategori di sini. Okay. Dan bila kita klik ni, dia akan keluar tadi tu. Yang ada essay 1, essay 2, matching dan sebagainya. So untuk saya akan pilih untuk the first one, the first question, saya akan pilih MCQ1. MCQ1 tadi saya ada dalam tu ada 3 soalan. Betul? So saya pilih, saya tekan 2 kat sini. Bila saya tekan 2, maksudnya sistem Putra Blas ni akan pilih 2 daripada 3 soalan yang ada kepada setiap pelajar. Itu baru nombor 1 dan nombor 2. Dan nombor yang seterusnya pun kita boleh buat benda yang sama. So every time kita pilih soalan ni ada randomization. So lagi banyak soalan dalam kategori, lagi banyak randomization yang akan berlaku. Okay, lepas kita dah pilih, kita add. So dah keluar. Soalan 1 dan soalan 2 adalah soalan random. Random yang untuk saya, code ni saya faham. MCQ1. Maksudnya kedua-dua soalan ni ada satu jawapan. Dia adalah pilihan random daripada 3 soalan yang ada dalam kategori ini. Okay, so this is a random question. This is a random question. So, kalau nak tambah lagi soalan, tambahlah. Sebab untuk final assessment macam saya perlukan 20 soalan. So, I will be choosing all this. Okay, so ini contoh yang saya buat bersama student saya itu. Saya bagi 5 soalan. 5 soalan, semua adalah soalan random. So setiap pelajar mendapat soalan yang mungkin berbeza. Saya ada satu matching kat sini. Tadi dalam kategori matching saya ada 2 soalan. So every student will get either one of these. And then MCQ saya pilih 1 saja. So ada 3 soalan MCQ tadi. So student akan dapat 1 daripada 3. Yang ni pun ada 2, so student akan dapat 1, sini akan dapat 1, dan sini pun akan dapat 1. So they have 5 different type of question for every student, 5 question, but each student will get different question. Chances of them to get exact same question is very, very, very low. So once dah set up, semua dah siap, kita bagi student buatlah ujian ni. Kita dah ready untuk buat. Tapi tanpa password, dia tak boleh masuk.
So all these are random. Yeah, all these are random question. Okay, ini adalah interface di mana student dah jawab dah. Nah, ni contoh untuk paper yang kedua ni yang grading. Eh. Dia nak grade, saya nak grading student. Student dah jawab. Tadi kan question ni saya ada dua ni. Eh. So nampak ada yang 16, ada yang 12. So that means daripada 31 student saya, ada 18 orang, 12 orang, 16 orang, 14 orang yang mendapat soalan ni. Okay. So bila saya klik nanti saya boleh grading mereka. Eh. Kalau saya nak grading, saya pergi ke quiz administration, manual grading. Okay, dia akan keluar ni. So I akan klik ni. Okay, klik manual grading, klik to grade. So this is the student punya jawapan tadi, warna biru ni. Jawab soalan dalam ruang disediakan. Senaraikan tiga contoh parameter fizikal. So ini jawapan dia. Ability, hash dan sebagainya. Yang hijau ni adalah jawapan yang saya masukkan tadi. Skema jawapan saya tadi. So, kalau saya nak bagi markah, saya letak di sini. Adakah dia betul atau saya nak bagi 0.5 ke, ada yang betul, ada yang salah, it's up to me. So, this is for short answers using the quiz. Yeah, quiz essay. Okay, so now I will show you exactly how you make this quiz happen. Yeah? Okay, balik ke Putra Blast. Okay, I'm going to the main page. This is my course. Okay. Macam biasa, we have to turn editing on. Okay, editing on. Okay, saya akan add activity kat sini. Add. Okay, so I'm going to make a quiz kat sini. Quiz. Add. Okay, nama quiz tadi, testing. Okay, description, answer all questions. Okay, description boleh banyak lah. So, kalau saya nak display on the page, I click sini. Will display on the page. Okay, next kita pergi ke timing. Okay, timing. Okay, katakan saya nak buat pada esok hari atau esok hari lah. Esok hari pukul 4 sampai esok hari pukul 5, katakan. Okay, masa yang dibenarkan adalah katakan 5 minit, 10 minit saja. And then saya letak grace period. Grace period ni 2 minit. Okay. Okay, grade ni kita biarkan tapi attempts ni attempts macam saya kata tadi kita letak sekali sahaja. Okay, yang lain kita tak kacau. So layout shuffle, shuffle. Now new page every question. Okay, exactly yang saya nak adalah macam ni. Every question new page. Navigation saya nak bagi sequential. Okay. Okay, ini shuffle. Okay, kita biarkan dia SES. Okay, yang ni remember tadi saya sebut review option, kita tak nak student tengok jawapan. Kita unclick semua ni. Unclick semua. Okay, kita biarkan semua kosong. Appearance saya tak ada apa. Let it be. Okay, this is the one yang kita masukkan password. Password. Katakan letak kalau kita tak ingat apa dia tulis, kita unmask hash. Katakan hash is the password. Okay, member lah kena ingat lah. Nanti tak ingat password, student tak boleh start exam nanti. Okay, that's all. So, save. Okay, so the quiz is here. Testing quiz, answer all question.
Okay, kalau kita klik ini, okay, macam saya tunjuk tadi, sekarang tak ada soalan, ya, tak ada soalan. So macam mana kita nak masukkan soalan? Kita edit quiz, ya, edit quiz. Okay, nampak page yang sama saya tunjuk tadi. Kita buat apa? Kita add. So saya pilih random question. Ha, jadi saya pilihlah macam tadi, ya. Saya nak yang MCQ 1. I want to pick only one question from here. Okay, only one question. Add. Okay, so already dia ada satu sini, ya. Ada satu. I will add again. Random question number 2, akan pilih daripada matching. Matching saya ada dua soalan. So I akan pilih satu saja daripada dua. Add. Okay. Tambah lagi, okay. Question random lagi sekali. I akan pilih daripada MCQ yang ada dua jawapan. Saya pilih satu juga. Okay, so you see all this coming out. MCQ 3, yeah. Okay, add. Okay, and then another one will be the true and false. True and false ada dua. Saya akan pilih satu soalan. Okay, so if you can see now, I have 5 questions. All of them are randomized. So every student will get most probably some same question and some different question. The more question you have inside the category will be much more randomization. Okay, so ni dah siap, kita boleh save. Okay, so this is for multiple choice. Kalau you nak buat untuk short answer atau apa ni, long question, sama aja, add saja. But this is try not to mix them together. Kalau boleh MCQ kita letak at section A, so dia ada start very fast time dia finish, and then another one section B for short answer atau long answer. Kalau you buat case study saja, then you just don't have section A, section B, you just have one quiz instead now. So I'm going to save this. Update on. Okay, wait. Save. Okay, so the quiz is ready. Now we can preview. Okay, we can preview the quiz as a instructor. Kita boleh preview. Okay, start attempt. Remember the password. Hash, yeah, #hash. Okay, so this is number one. Okay, number one is the, this is because they shuffle, so they akan tukar-tukar. So tengok dekat sebelah kiri ni timer dah ada 10 minit kan saya set tadi. So you see the time has started to move, and then dia ada 5 soalan. So I cannot click kat depan ni sebab I guna sequential tadi. Yeah? So dia tak boleh click. So I need to go next. Kalau saya tak tahu jawab yang ni, saya skip dulu, saya pergi next. Okay. Yang ni ada satu jawapan je. So katakan saya ambil yang ni. Ada jawab. Okay, kalau kita ada jawab, dia ada color ni. Grey color kat sini. So yang ni, dia ada more than one answer. Okay. I jawab. Okay. Jawab. This one also. Okay. Okay. Katakan saya tak tahu yang ni lah. I will go back. You will start from beginning again. Sequential, you will go back. Return to attempt. So I go back to number 5 here. Okay. Go back to 1. Start a new video. Oh, sorry. Oh, sini tak boleh, ya. Eh? Okay, so now you know sequential tak boleh balik, ya. Eh? So you have to pick the free, ya. Eh? Free so that you boleh balik ke 1. Sebab tadi you dah miss yang ni, so you cannot go back. So you return to attempt.
See, you are not allowed, dia kata apa, to review this quiz. Sebab Assalamualaikum Cik Johan. Wassalam. Yeah. Saya nak just nak share pasal sequential tu lah. Sequential question memang boleh, tak boleh skip, tak boleh go back to the question. Yeah, I think so. Tadi saya tunjukkan. Dia mesti jawab. Ha, dia mesti jawab ikut tu. So, it's important for us to remind our students as well lah. Sebab takut nanti diorang skip, ingat boleh balik pergi ke soalan tu. Yeah. But the thing is, the best way is don't use skip. Don't use sequential. Use the free navigation. Tapi kalau use free navigation, student dia akan... Dia akan bincang sama sendiri kalau dia orang buat bersama-sama sebelah. Ya, itu betul. Contoh kena tengok. Pelik lah tadi. Saya rasa boleh saja. Sequential dia balik kepada asas. Ya. Tak pasti kena tak dapat. Mana tadi? Sequential tu. Ah, yang ni ya. Ah, ni. Oh, okay. Thank you, Dr. Amy. So, I don't know, but tapi agak so for everyone, please ensure that you understand this. If the sequential means student cannot go forward unless they answer the question, they cannot go back. But free, they can go any question they want. I'm going to make a duplicate. Okay, and I'll show you that what's the difference between sequential and the one. I'm going back here. Okay, I'm going to duplicate aja. So I have another one here. I akan tukar setting dia dulu. So di sini saya akan ubah dia punya. Okay, I'll make a free navigation. I'm going to pendekkan timing kepada 2 minit. And then let's see what happens after 2 minutes. Eh? Okay, let's test again. Okay, preview quiz. Password is the same. Okay, now sequential, we can go any time. Eh? Kita boleh pergi 2, kita boleh pergi 3, 4, 5. Then we can go back. So there's no problem here. So you have to really decide which one you want. Eh? Okay, so. So the time is running out. Okay, let's see what happens when the time runs out. Okay, ini saya sahaja jawab je. Okay, kalau status ni semua dah jawab tu, semua dah jawab dah. Tapi the time is still running. Supposedly lepas habis masa, dia masih ada 2 minit. Apa dia kata sebagai grace period. Grace period. So actually the attempt is submitted already, I think. Or dia ada masa dia. Attempt must be submitted by Wednesday. So kita tunggu timer dia habis kejap. They can still change their answer. Okay, masih boleh ubah selagi masa belum habis. Tapi once dah habis timer, dia tak boleh ubah lagi. Okay, time out already. You're not allowed. Oh, dah tak. Okay, dah tak boleh. Eh? Back to course. So, the grace period is also something that you should not. Hati-hatilah kalau nak guna. Eh?
Okay, I show you one more here. Okay, timing. Okay, for the most safe one is using the open attempts are submitted automatically. Ya. Ini maksudnya asalkan dia jawab, soalan tu semua akan dimasukkan. So there is no grace period. Dia habis masa 2 minit, dia akan terus stop. Okay. Put it 1 minute. Okay, this is the third one. Hash is the password yang saya pakai. You have to make your own password. So we have only 1 minute to answer this. Okay, saya akan biarkan satu soalan yang tak terjawab. Okay. So see, there's no one answer is not yet answered satu soalan. Eh? So kita kena klik ni lah sebelum habis masa. Submit all and finish. Okay, dah siap. Eh? Dah siap tadi. Okay, so yang soalan yang satu lagi, yang kalau soalan macam bentuk short answer, kat mana dia punya tempat untuk kita marking? Ya? Saya kena buka kursus satu lagi. Okay, this is the pre-assessment yang saya buat dengan student saya hari itu. Okay, ada dua section. Section A dengan section B. Okay, student saya hari tu ada 30 orang yang dah buat. Okay, kalau saya klik ke sini, saya boleh tengok dia punya markah ya, ada kat sini. Dia akan keluar. Okay, di sini ada grade. Ya. 3.17, 2.85, over 5 question ada situ. Okay, ini yang objektif MCQ, markah dia boleh terus keluar. Okay, daripada sini kita boleh download Excel file. So markah ni kita boleh key in dalam SMP terus. Yeah. Dah download dah. Oh, ke bawah. I kena share this picture. Okay, so this is the Excel file. Sekejap ya. Macam mana saya nak share. Mana dah? Bukan. Oh ni. Okay, ini adalah Excel file yang saya download tadi daripada Putra Blast tu. Okay. So student and grade ada kat sini. And then dia punya metric number, everything is here. Okay, kalau soalan essay, kat mana kita nak cari dia? Kita kena pergi ke manual grading lah. Tadi saya sebut manual grading. Okay, assessment 2. Okay, yang ni saya gunakan short answer. Okay, di sini kalau kita klik, ada 30 attempt. Okay, mereka dah jawab. Tapi tak ada markah sebab perlukan manual grading. Yeah. So, kalau saya pergi manual grading, okay, dia akan keluar soalan-soalan mereka. Kalau saya klik, okay, saya letak biar ada banyak semua dalam satu page, 40.
katakan. Okay, so di sini kita boleh nampak jawapan mereka. Jawapan yang kita letak, skema kita, dan kita boleh letak markah dia. Markah dia satu. Okay, another student, soalan yang sama juga. Soalan yang sama juga. So kita tahu siapa yang dapat soalan ni. Dan ini tak jawab. Kosong. Okay. So we can grade them all here. Kalau ada mereka yang upload file, kita boleh download file daripada sini. So yang ni adalah mengisi jawapan dalam ruang yang disediakan. Ada student lain yang upload file. Okay, upload file. Saya tunjukkan contoh upload file. Soalan nombor 6 ni saya rasa. Okay, sini nampak tak? Student ada upload file. So kalau saya klik ini, akan keluarlah dia punya file dia. Okay, skema dia ada. Nanti saya tunjukkan ya, Dato' Sujana. See, now all the file are uploaded by the student, just like assignment. Okay, so we can open everyone to check, and then kita boleh whether kita dah bagi markah dalam ni atau letak dalam Excel. Tapi yang penting ialah semua student dia tidak akan mendapat soalan yang sama. Tapi level soalan yang samalah, tapi soalan yang berbeza-beza. Kita ada peluang untuk membuat randomization menggunakan this test. Test. Macam mana masukkan skema? Tadi Dr. Suziana tanya. Kita balik kepada soalan yang asas. Okay. Dia ada kat situ. Okay. Dekat soalan essay tadi. Okay, so dekat mana kita letak jawapan? Grader information. Okay, kat sini kita letakkan jawapan kita lah. It can be a picture. Maybe a slide from your notes. It can be anything. So katakan gambar. Kadang-kadang jawapannya adalah dalam bentuk gambar ni. So this is your, ni yang kuning ni adalah skema jawapan. Dia boleh dalam bentuk teks, boleh bentuk gambar ke apa, video ke. So kita save je lah. Tu question tadi yang six B tadi six B. Okay. Oh, nampak gambar dah keluar. Gambar yang saya masukkan tadi, skema jawapan dah keluar sini. Semua ada ni lah, sebab setiap soalan yang sama ada skema jawapan yang sama. Dah siap dalam Putra Blast. Okay, saya stop dulu sekejap. Buka kepada soalan lagi untuk setup of the quiz. So before that, I nak sebut lagi sekali. A few things tadi, yang first adalah timing dia. And then kalau boleh kita pilih yang automatic submission. Okay, balik kepada ni. Jangan pilih sequential. You can choose the free. Free if you want the student to have more flexible lah. Kadang-kadang student tak pernah buat, dia orang panic. Dia panic. So use the one that is open attempts are submitted automatically. Okay, this is the safest one. And then the other one is the sequence. Free navigation. Use the free navigation.
So the rest is the same. Okay, so kita buka balik kepada soalan. Where is the... Ada soalan? Dalam WhatsApp group, dalam chat, tak ada. So we're going back to the slide. Ada sikit lagi, we are going to finish very soon. Mouse saya hilang lah. Katrina. Oh my God. Screen. What is this? Okay, we are almost done. Okay, this is the last part, last slide. So these are the steps conducting the final exam, final assessment. Plan first, macam mana you nak buat soalan, what are the question types, create the question and categories, and then the setup of the inner system, the timing, the free navigation, and then the how their submission is going to be. Okay, once you've done that, okay, letter password, okay, it's done. Okay, you should plan a pre-test session with the students. Okay, maksud dari sini, you test dengan students so they know that what type of question is going to be like when they are in the final. So I managed to do this yesterday with my students. I will show you share with you the finding. Yeah? And then because when you do the pre-test, you can see what is the problem. Anything happening, some cannot log in or whatever. And always give reminder to students so they are always prepared for this online exam. Always ensure continuous communication with the student using WhatsApp or Telegram or whatever. During the exam day, you should get the students ready 15 minutes before the exam start. So they should be alert and they should be already there with you in the WhatsApp. Okay, tell them that get ready, you're going to. For myself, I make a form to take attendance of the students. So a Google form, so they will submit the Google form. So as I said, I make the password. So exactly at the exact time, I will share the password and you can access and start the exam. And still you are in communication with the student in case they have problem. And after that, if everything done well, it will be okay, so no problem. Okay, this is example of a WhatsApp that I did with my student yesterday. We did a pre-test. Okay, on 12 April, I give them a message. Salam semua, hari Selasa 14 April, kita akan jalankan pre-final exam. Bermula 2:30. Okay, so mohon pelajar bersedia. And then I remind them, okay, I kata 2:15 jumpa dalam Putra Blas. Okay, I still give peringatan lagi. Okay, and then at 2:00 of yesterday, I bagi tata cara pre-final exam. 2:15, I akan bagi link untuk Google Form untuk attendance. And then at 2:30, saya bagi password yang pertama sebab saya ada dua section tadi kan. So once dia dapat password, dia boleh start exam of section A. And then if the exam is 10 minutes, 10 minutes lah. So until everybody dah siap, baru saya akan bagi the second password. And then the section B dia siapkan. And then after that, saya bagi lagi satu Google Form untuk diisi selepas dia habis. Okay, that's what happened yesterday. This is example of the Google Form yang saya bagi. Ada link dalam WhatsApp. Okay, this is the password yang saya bagi untuk session A.
Okay, and then the password for section B. Okay, bila dah siap, saya cakap dengan mereka, okay, uji lari final secara keseluruhan telah berjalan dengan lancar. Seramai 30 daripada 31 pelajar telah terlibat. See, ada masalah kan? Ada seorang tak ada. Ya, tak dapat dikenal pasti. Ya. Rupa-rupanya dia tertidur. Ha, itu masalah student kita lah. Saya buat pukul 2:30 pun ada tertidur. Ha, tapi bukan dia tak dapat akses masa tu, tapi dia tertidur. Dia pelajar yang berada di dalam kampus. So, bila mereka mengisi Google Form, saya tengok, kenapa ada 30 saja? Ada seorang tak isi. Ya? Rupanya memang dia tak sedar, tengah tidur masa tu. So, this are the troubleshooting yang boleh berlaku masa the actual exam nanti. Mungkin ada yang tercicir macam tu lah. Ya? So, I dah finally interact dengan student. I bagi tahu dia, make sure you have friends to communicate dengan you, call you before exam so that you tak termiss lah, termiss the exam. Okay, I akan sharekan contoh Google Form yang saya tunjuk kepada student. Okay, ini contoh Google Form. Dapat nampak? Yes. Okay, this is the Google Form yang saya bagi pada student before the test yang semalam saya buat. So I minta gambar lagi ya. I minta gambar supaya dia hantar gambar kat saya. Ambil selfie supaya saya nampaklah dia duduk kat mana. I tak tahu boleh buka ke tak. So semua gambar dia simpan dalam Google Drive ya. Ya, ada 30 pelajar dan kita boleh tengok masa dia masuk daripada sinilah dia punya activation time ya. Ada sini semua. Ada di kampung, ada di UPM, ada yang guna Wi-Fi, mobile data dan sebagainya lah. Ada guna smartphone dan sebagainya. I share dekat ni lah. Susah nak buka. So ini Google Form saya semalam, pre-final exam. Okay, nama diisi dengan nama, ada metric number, location, connectivity, equipment dia pakai and then selfie. So response ada 30. So this is only one way that I can do dengan student saya lah. At least dia ambil gambar, dia tunjuk dia dekat mana. Mungkin dia orang tak adalah berkumpul ke apa ke. Ni siapa ni ha? Dekat college. Ni muka ni lagi. Okay, so ini adalah sharing saya lah pada hari ini. Saya rasa saya dah cover semua topik dan bahagian. Saya buka kepada soalan sebelum kita tamatkan sesi ini. Ya, mereka yang tak dapat sijil boleh email kepada Encik Roslan ya. Nanti saya dia akan sediakan sebab dia dah full lah itu. Any questions?
Cik Johan. Wassalam. Azira ni, dengar. Ya saya. Ha ya. Okey, terima kasih Cik Johan atas perkongsian. Tapi tadi Cik Johan kongsi yang melalui Putra Belas lah kan? Ya, ya. Soalan saya ni sebab student kami ramai yang tak ada, ada a few lah, 4-5 orang yang tak boleh, yang tak ada capaian internet. Jadi kami plan untuk buat exam ni kiranya melalui WhatsApp. Jadi Cik Johan ada sebarang tips ke ataupun advice kalau soalan-soalan yang yang melalui WhatsApp ni, dia macam mana tu? Adakah ini untuk pelajar-pelajar tertentu saja ke semua? Semua lah, pelajar-pradik. Pelajar-pradik kami sebab kebanyakan 90% mereka dekat kampung. Ya, jadi, maksud semua akan pakai WhatsApp lah. Semua akan pakai. Semua akan pakai WhatsApp lah. Ada 29 orang mereka ni. Jadi kami plan dah bincang dengan dengan pensyarah yang mengajar pradik semua. So plan untuk guna WhatsApp lah. Sebab memang diorang bila tanya ni memang tak tak boleh nak akses kepada Putra Belas. Itu masalahnya lah. Okay. Jadi you bagi soalan dalam bentuk apa? Objektif, tugasan ke apa? Plannya nak nak macam nak campur lah antara struktur dengan ada short essay lah. Mereka dapat soalan yang sama lah semua macam tu. Setakat ni ada plan juga macam nak nak rotate macam tengok nomometrik. Ini cadangan belok tuku lah orang matematik kan. Dia kata tengok nomometrik dan kita based on metric number, kita shuffle set soalan tu. Ada juga cakap macam yang bagi pandangan macam tu lah supaya mereka kiranya dapat lain-lain, tak adalah nak nak Google jawapan ke apa. Kita takut on that part lah kan. Takut mereka meniru pula. Boleh lah tu. Saya rasa okay tu. Sebab yang penting cuma you kena buat secara manual lah. Dia tak ada randomize. You have to set yourself lah. Soalan student ni dapat soalan apa. Lepas tu hantar melalui WhatsApp kan. Nanti dia jawab lah. Melalui WhatsApp kan. WhatsApp lah. So it should be personal WhatsApp lah. Individually lah. Seorang akan ada WhatsApp. You ada terima 29 WhatsApp 29. Lah. Ya, 29. 28 lah. Seorang tu kita tak boleh nak, yang seorang tu memang langsung. Tak ada internet, tak ada WhatsApp. Yang tu cadangnya nak post call soalan final. Call ke post? Call pun tak dapat je Johan. Bila ni after 5 days baru dia reply. Dia keluar daripada kawasan dia tu, baru dia ada line phone dia. Oh susah tu. Tak apa lah. Dia cari cara lain lah. Okey, dapat menjawab soalan tadi? Tapi nanti macam jawapan tu macam yang kalau dalam Putra Belas tadi memang dah set up lah, macam dah ada dalam tu, maksudnya kita dapat balik dia punya feedback. So kalau yang ni maksudnya kalau melalui WhatsApp tu kami kena print lah kan jawapan dia kan? Ya, ya, ya. Ha. Okey. Okey. Terima kasih Johan. Sama-sama. Ada soalan lagi? Ada chat, ada apa-apa? Tak ada. Tak ada. Okay, so rasa itu saja. Kalau tak ada soalan daripada siapa-siapa lagi, saya harap apa yang saya sampaikan tadi berguna kepada semua. Dan saya rasa Encik Roslan ada buat recording. Ya. Yeah. Slide, macam mana saya dah masukkan? Sekejap ya. Kena save dulu kan. So untuk ni be careful eh. Saya kata tadi yang setting tu free navigation is better. Automatic submission is better. Jangan letak yang pelik-pelik lah ya. Walaupun dalam slide saya tadi saya cuba letak yang pelik-pelik. So better not, tadi kita test dia tak jadi. How am I going to share my slide? Macam mana saya nak buka ni? Kenapa dia buka macam ni? Stop sharing dulu. Google Drive. Encik Joe boleh tanya? Ya, ya. Nak tanya yang kalau untuk yang Putra Belas ni kan, mungkin saya terlepas
ataupun tak dengar ke so on. Just kalau student nak jawab pakai handphone, dapat ke? Ya, dapat. Dia kira mobile friendly jugalah untuk Putera Blas dalam handphone lah. Ah, boleh. Cuma jangan soalan essay ke apa, susah sikit lah dia nak type tu. Tapi kalau short answer is no problem for the student. Using handphone, I think. Boleh. Thank you, Cik Johan. Okay. Nanti saya punya slide tu, nanti saya share dalam academic group saja lah. Boleh? Saya emailkan. Saya tak tahu macam mana nak share sini. Boleh. Okay. So thank you all for joining this session. You can still communicate with me kalau ada masalah. Saya available. You WhatsApp saya pun boleh dan sebagainya. Saya dengan Cik Oslan, itu je. Siapa yang tak dapat sijil, tolong email kepada Cik Oslan. Dia akan semak dan akan email kepada anda lah sijil kehadiran. Okay, dengan itu saya tamatkan sesi pada hari ini. Terima kasih kerana hadir. Assalamualaikum. Terima kasih Cik Jo. Terima kasih Cik Oslan. Assalamualaikum. Assalamualaikum.